Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu harap semua sihat. Okey, untuk kelas hari ni hari Rabu, 17 hari bulan 12 2025. Okey, minggu ketiga kita akan sambung dengan perbincangan latihan untuk homework yang cikgu pernah bagi sebelum ni. iaitu minggu lepaslah. And then yang kedua kita akan tengok macam mana nak menyelesaikan persamaan linear serentak menggunakan kaedah penghapusan. Okey. So sebelum ni, persamaan linear serentak kita dah belajar macam mana nak selesaikan menggunakan kaedah penggantian. So untuk kelas hari ni, kita akan bincang dulu. Maksudnya cikgu akan tunjukkanlah dalam dua contoh macam mana untuk selesaikan. Okey, yang kedua kita akan buat perbandingan. Cikgu akan ajarkan macam mana untuk guna kaedah penghapusan pula. And then nanti kita akan bandingkan antara dua kaedah ni. Okey, so kita tengok yang pertama. Untuk soalan latih diri dua, soalan A. So, cikgu tengok adalah dua orang yang baru submit uh, homework. Yang lain mohon untuk submit supaya apa? Macam mana kamu nak tingkatkan kamu punya kemahiran matematik kalau kamu tak submit homework yang cikgu minta. Okey, yang penting kamu buat. Tak kisahlah kamu buat satu ke dua, yang penting kamu buat. Okey, so kita tengok dulu dekat sini. Kita ada dua persamaan linear dalam dua pemboleh ubah. So pemboleh ubah kita apa? A dan B. Persamaan yang pertama, 3A tolak B sama dengan 5. 4A tambah 3B sama dengan 11. Yang ini persamaan kedua. Untuk kaedah penggantian, so kita akan salin balik 3A tolak B sama dengan 5. Okey, yang ini kita akan label sebagai persamaan pertama. Kemudian kita salin balik persamaan yang kedua. 4A tambah 3B sama dengan 11. And then kita akan labelkan this one sebagai persamaan kedua. Okay, seterusnya, kita perlu bentukkan persamaan yang ketiga. Caranya macam mana? Kita pilih mana-mana persamaan. Okay, tips dia dekat sini adalah kamu tengok mana satu pemboleh ubah yang tak ada nombor dekat depannya. So, kalau kita tengok A ni, dia ada 3. Yang ini, kita okay, ada. Yang ini, nombor dia adalah 4. Yang ini, B. Nombor dia adalah 3. So, persamaan ketiga yang akan kita bentukkan. Nak mudah adalah kita pilih persamaan yang pertama. And then, kita jadikan uh, pemboleh ubah yang tak ada nombor ni sebagai perkara rumus. Perkara rumus tu maksudnya kita nak tulis B sama dengan apa. Uh, okay, itu. So... Yang ini kita bawa ke kanan supaya dia jadi positif. 5 bawa ke kiri and then nanti dia akan jadi negatif. So dia akan jadi 3A tolak 5 sama dengan B. Okay. So yang ini adalah kita punya persamaan ketiga Tapi nak tulis macam ni tak berapa cantik So kita terbalikkan dia Terbalikkan tu apa? Terbalikkan rumah dia Yang ini kita pindahkan ke kanan B kita pindahkan ke kiri So kita tulis B sama dengan 3A-5 Atas dengan bawah ni sama je Okay so inilah kita punya persamaan yang ketiga Okay so seterusnya kita masukkan persamaan 3 ke dalam persamaan 2. Masukkan 3 ke dalam 2. So, dia akan jadi apa? Yang ini, dia akan gantikan tempat yang ini. So, 4A tambah 3. Okay, kita buat kurungan. Kita salin semua ni. 3A tolak 5 sama dengan 11. So dekat sini nampak tak ada kurungan Bila ada kurungan kita kena darabkan Ni darab masuk dalam Ni darab masuk dalam So 4A 3 darab 3 Kita akan dapat 9 So positif 9A 3 darab negatif 5 Negatif 5 Plus Sama dengan 11 So A ni kita boleh gabungkan Nombor sahaja kita letak sebelah kanan. So, 4 tambah 9 akan dapat 13A sama dengan 11 tambah 15. So, 13A sama dengan 11 tambah 15 adalah 26. So, A sama dengan 26 bahagi 13. Kenapa kena bahagi? Sebab 13A adalah operasi darab so a sama dengan 26 bahagi 13 kamu akan dapat 2 okey so bila kita dah dapat nilai a apa kita nak buat kita masukkan nilai a dekat dalam persamaan yang ketiga untuk kita cari nilai b so b kita akan jadi 3 a kita gantikan dengan 2 so buat kurungan 2 tolak 5 And then dekat sini kamu kira 3 darab 2, 6 6 tolak 5, 1 Ok, so kita dah dapat A2, B1 Nak cantik kita kumpulkan A sama dengan 2 B sama dengan 1 Ok Ok, next kita akan tengok untuk contoh yang kedua Contoh B Soalannya 4P tambah 5Q sama dengan 3. Ini persamaan pertama. Dan persamaan kedua, 7P tolak 2Q sama dengan 16. So, kita gunakan kaedah penggantian dahulu. Okey. So, 4P tambah 5Q sama dengan 3. Dan yang kedua, 7P tolak 2Q sama dengan 16. Ini persamaan ke pertama, ini persamaan kedua. Okey. So, dekat sini kita tak nampak pun pemboleh ubah yang tak ada nombor, semua ada nombor. So, bila semua ada nombor, tak kisahlah kamu nak jadikan mana-mana pun sebagai perkara rumus ataupun formula dia. Okey, kalau cikgu, cikgu akan ambil persamaan yang kedua. Sebab apa? Yang ini, cikgu nak pindahkan ke kanan. So, nanti semua akan jadi nombor positif. Okey, maksudnya apa? Yang P ni, cikgu akan jadikan perkara rumus. So, dia akan jadi 7P sama dengan 16. Negatif 2Q bawa kanan, dia akan jadi positif 2Q. Lepas tu, kita nak P saja, So, P kita adalah, ni kan darab, So, dia akan jadi bahagi. Semua ni kita akan bahagikan dengan 7. 16 tambah 2Q bahagi 7. Okay. So sekarang ni, ini adalah persamaan kita yang ketiga. Persamaan ketiga, macam biasa kita akan masukkan ke dalam persamaan yang belum kita usik lagi. So persamaan apa? Persamaan pertama. So, dia akan jadi empat. P kita adalah enam belas tambah dua Q bahagi tujuh. Tambah lima Q sama dengan tiga. So, dekat sini bila ada pendaraban antara nombor dekat luar dan juga pecahan, kamu darabkan nombor 4 ni dengan nombor yang dekat atas saja. 4 darab 16 dapat apa? Lepas tu 4 darab 2Q dapat apa? So cikgu dah buat dah sebelum ni. So kita tengok je terus dekat sini. 4 darab 16 dapat 64. 4 darab 2 dapat 8. And then Q pun sama jangan tinggal Lepas tu kita perkan semua ni dengan 7 Ok Tambah 5Q sama dengan 3 6,4 tambah 8Q sama dengan Ok yang ini Kita akan pindahkan ke kanan Dia akan jadi 3 tolak 5Q So daripada sini Kita hilangkan pula 7 Kan 7 ni dia bahagi So kita kena darabkan ni dengan ni Nak dikabur sikit Okay 6 4 tambah 8 Q sama dengan 3 darab 7 dapat 21 Negatif 5 Q darab 7 dapat negatif 35 Q So kita kumpulkan Q sebelah kiri Nombor sahaja sebelah kanan So kita dapat 8 Q Tambah 35Q sama dengan 21 64 bawa kanan akan jadi tolak 64 So dekat sini kita kena kira 43Q sama dengan negatif 43 Q sama dengan negatif 43 bahagi 43 Kamu akan dapat negatif 1 And then sama juga dekat sini Step yang seterusnya Nak cari P Kita ambil persamaan yang ini So kita gantikan Q ni dengan negatif 1 16 tambah 2 kurungan negatif 1 sama Per 7 sama dengan So kamu tekan kalkulator kamu akan dapat 2